pelajar pun berusaha lebihlah untuk pelajar. Bukan untuk orang lain, untuk pelajar sendiri. Ya? Dengar. Google Meet ni? Boleh? Boleh masuk? Boleh masuk tak? Boleh masuk ke? Mama record. Mama record. Boleh. Mama setkan dua record. Satu Google Meet, satu lagi Mama record screen. Sebab kalau line terputus pun screen ni dia record Mama cakap juga masa tu. Kalau tak dia keluar warna hitam tu jadi awak tak nampak pula. Itu Mama Z buat perubahan sikit lah. Okay. So Mama Z sambung kelas hari ini. Sekejap saja dah. Lepas ni boleh balik dah. So kita akan buat set B. Mama Z tulis dekat sini. Untuk UPS 1. Okay. UPS 1 terdiri daripada soalan chapter 1 ada 6 soalan. Okay. Chapter 2 ada 6 soalan. Chapter 3 ada 5 soalan. So kita ada 17 soalan dalam tempoh 26 minit. Okey, kalau kita guna Google Form nanti kita akan tambah dia punya masalah. Okey. Okay, set A Mama Z dah buat dengan kelas A 1T10. Set B Mama tahu dia memang tak sempat siap tapi kita cuba buat juga ni. Okey, soalan nombor 1. Okey, soalan nombor 1. Find first partial derivative. Dia nak respect to y. Jadi, apabila pelajar nak jawab soalan macam ni, suara Mama Z jelas ni. Vy sama dengan jelas. Okey, Vy sama dengan kalau Mama Z differentiate yang ni respect to y dia jadi kosong. Okey, yang belakang ni bila Mama Z differentiate, Mama Z dapat 15 x y akan jadi kuasa 2. Jadi jawapan kita kalau kita buang kosong ni jawapan kita adalah 15 x y kuasa 2. Jadi nombor 1 ni jawapannya adalah B. Okey, boleh tangkap tak nombor 1? Boleh, Mama. Boleh, okey. Mama Z sambung. Kalau Mama Z terputus, seorang kena buat miss call kat Mama Z dah kalau terputus. Okey, kita dah guna line yang okey ni. Cuma kod-kod. Okey, soalan nombor 2 dia kata First partial derivative dia nak respect to x untuk fungsi ni. Tadi respect to y, yang ini respect to x pula. Jadi untuk eksponen dia ada caranya yang tersendiri. Apabila pelajar nak buat respect to x untuk eksponen, salin semula soalan sebiji sebijun, darab differentiate power respect to x, Mama Z dapat y. Okey, sekarang Mama Z nak buat yang ni pula. Tambah dengan apabila kita differentiate xy pula, Mama Z akan dapat y. Jadi bila kita tengok dekat sini ada y, dekat sini ada y, maka Mama Z fikirkan untuk faktorkan y, maka yang tinggal ialah e kuasa xy tambah dengan 1. Okey, ada tak jawapan kita? A kan? Okey, jawapan kita A. Sebab yang ni respect to x. Okey, ada soalan tak? Boleh eh? Okey, boleh. Mama pergi kepada nombor 3. Kalau tak faham, tanya. Kok Mama laju ke apa sebab kita buat ulang kaji. Okey, nombor 3 dia suruh buat partial derivative respect to y.
Dan soalan kita adalah melibatkan fungsi eksponen. Okey, so apabila Mama Z buat fy eksponen ni, kita akan salin semula soalan sebiji sebijun. Darab dengan differentiate power respect to y. Mama Z dapat negative 2y. Jadi, bila kita ringkaskan, Mama Z dapat negative 2y e kuasa x kuasa 2 tolak y kuasa 2. So, jawapan kita yang pertama ada negative 2y dan kemudian ada kuasa eksponen kuasa x kuasa 2 tolak y kuasa 2. Jawapan nombor 3, kita dapat D. Okey, setakat tu boleh? Boleh, Mama. Boleh. Kita pergi soalan nombor 4. Sebab soalan partial derivative ni akan ada 6 soalan. Okey, so kita pergi kepada soalan seterusnya, nombor 4. Okay, nombor 4, kali ni dia nak second order. Okey, nak second order. Jadi, rumus akan diberi untuk ln ni. Okey, rumus akan diberi. Mama Z buat first order dulu. Untuk ln adalah, okey, untuk ln, kita akan buat nilai perutnya dahulu. X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. Ha, itu untuk ln. Apabila kita differentiate yang warna hitam sekarang, respect to X, Mama Z dapat 2X. Ha, itu baru first partial derivative respect to X. Semasa Mama Z nak buat peringkat yang kedua, kita dapati hukum yang berlaku di sini adalah petua hasil bahagi. Ha, jadi Mama Z kena ready dengan rumus petua hasil bahagi dan kita kena buat sedikit kat sini jalan kerja. Kalau siapa boleh congak, boleh congak. Siapa yang tak boleh congak, kena buat macam Mama Z ni lah. Kena buat akaun tunai. Okey, so kita akan buat akaun tunai bersama-sama di sini. So, nilai yang pertama kita ada U sama dengan 2X. Okey, kemudian kita ada V sama dengan X kuasa 2 tambah Y kuasa 2. Kita nak buat respect to X. So, yang ini akan jadi U X sama dengan, kita dapat kat sini 2. Manakala Vx sama dengan Mama Z dapat 2x. Okey. Jadi bila kita cross, bila cross ni, ni cross sini, tulis kat bawah ni, Mama Z dapat 2x kuasa 2 tambah 2y kuasa 2. Bila Mama Z cross yang ini dengan yang ini, Mama Z tulis kat bawah ni, Mama Z dapat 4X kuasa 2. Ha, yang ini soalan pasir. Kalau kita tengok soalan pasir, cuma cara ditanya untuk objektif Mama tunjuk ni. Okey, kalau kita nak buat jalan kerja lah. Okey, kemudian nak cari yang kedua, kena masukkan benda ni dalam rumus. Okey, yang ini jalan kerja. Ha, kita masukkan dalam rumus. Okay. So, KXX sama dengan 2X kuasa 2 tambah 2Y kuasa 2 tolak dengan 4X kuasa 2. Dan jangan lupa, kena perkan dengan V kuasa 2. Okey, jadi jawapan yang ini kita akan dapat. Okey, Mama Z akan salin 2y kuasa 2 dulu tolak dengan 2x kuasa 2 dan kita perkan dengan, okey, nilai v kita ialah x kuasa 2
tambah y kuasa 2 kuasa 2. Okey. So kita tengok jawapan kita kalau dah ada, kita tak perlu faktorkan lagi, kita semak dulu jawapan. Kalau dah ada tak payah faktor. So kita ada 2y kuasa 2 tolak 2x kuasa 2 perkan dengan okey. Ha, ni nampak jawab, nampak gayanya jawapannya B. Ha, sama tak dengan Mazek? Ha, boleh ikut tak yang Mama Z ajar ni? Boleh eh? Okey. Mama Z. Boleh Mama. Boleh. Okey. Kita teruskan lagi. Okey. Kita buat recording ni supaya nanti kalau nak buat ulang kaji boleh rujuk. Dekat rumah nanti yang mana boleh download, download letak dalam pen drive. Data matrik nanti tak kisah tentang line sangatlah. Okey. Nak buat macam mana? Kita kena adapt juga. Okey, soalan nombor 5, kita ada fungsi eksponen. Okey, fungsi eksponen, kemudian kita nak cari maklumat yang tepat, yang benar. Kita tahu kalau eksponen ni, kita memang tak boleh larilah. Kalau Mama Z nak buat nombor 2 dulu, sebab tak nak buat yang terus yang second order, nak buat yang nombor 2 dulu. Eh? Okey, apabila Mama Z nak buat fx, nak buat fy. Okay, nak buat fy sama dengan salin semula soalan sebiji sebijun darab dengan differentiate power respect to y, dan bila kita tengok dekat y ni, so kita akan dapat 3. So jawapan nombor 2 kita tengok bersama ke tak, 3i kuasa 2x tambah 3y. Jadi nombor 2 ni adalah tepat. Sama. Jadi jawapan B tak ada nombor 2, Mama Z potonglah. Okey, jadi lepas tu Mama Z nak buat nombor 3. Nak kena buat nombor 3 supaya Mama Z boleh sambung. Okey, bila Mama Z nak buat F second order salin semula soalan sebiji sebijun darab dengan differentiate power respect to y, Mama Z dapat 3. So akhirnya dapatlah 9i kuasa 2x tambah 3y. Dan kita dapati nombor 3 tu betul juga. Okay, nombor 3 tu betul juga. So maksudnya yang ini Mama Z potonglah, dia tak ada nombor 3. Last kali, Mama Z tak nak cari fx. Okay, Mama Z tak nak cari fx. Mama Z nak guna kelebihan dalam nota kuliah. Mama Z rasa macam suka tengok pelajar buat penyataan yang ini. Yang ini, Mama Z nak guna kelebihan. Fxy sama dengan fyx. Mama nak guna yang ni supaya dia boleh ringkaskan nombor 1. Jadi nombor 1 tu Mama Z nak buat F, Y, dah ada dah. Sekarang Mama Z nak respect to X pula. Boleh sebab Mama Z ada benda ni dah. Ada kelebihan tu. So kita akan dapat jawapannya ialah, kita rujuk soal jawapan yang ini tadi. Tapi kali ni kita buat respect to X. Salin semula soalan sebiji sebijun darab dengan differentiate power respect to X, Mama Z dapat 2. So dari sini Mama Z akan dapat 3 dengan 2 ni dapat 6. I kuasa 2X tambah 3Y. Okey, nombor 1 tu betul ke salah? Okey, so nombor 1 rupanya adalah salah. Nombor 1 salah. Jadi jawapan kita adalah C, iaitu 2 dan 3 sahaja. Itu nombor 5. Okey, seterusnya Mama nak buat nombor 6. Nampak macam susah. Kita nampak macam susah, sebenarnya dia taklah sesusah mana. Sebab soalan cuma minta first partial derivative respect to X. Dia minta peringkat yang pertama saja.
Jadi peringkat yang pertama untuk loan, kalau Mama Z buat untuk loan, dia mesti akan jadi bila Mama Z buat ZX. Bila kita buat dia, kita akan dapat per isi perut. Dan isi perut kita ialah X tolak A kuasa 2 tambah dengan Y tolak B kuasa 2. Dan apabila kita differentiate respect to Y, kita cuma akan differentiate respect to X. Kita cuma akan tengok yang ini saja. Okay? Yang warna kuning tu kita akan berpantun. Kuasa datang ke depan, salin semula dalam kurungan, kuasa berkurang satu, darab dengan satu. Boleh tak? Okay. So kita teruskan. So kita akan dapat yang di atas tu ialah 2. Kemudian ada X tolak A per dengan yang bawah, X tolak A kuasa 2 tambah dengan Y tolak B kuasa 2. So kita akan dapati jawapannya ialah D. Okay, nombor 6, D. Okay, nanti sekarang tak boleh lagi lah sebab sekarang Mama Z rasa dekat kita punya college ni sekarang, dia tak benarkan Mama Z buka WhatsApp group ni. Dia, Mama tak boleh nak buka. Kalau tak, Mama boleh share soalan terus. Ni tengok dia tak benarkan tu. Kalau contohnya Mama Z buka YouTube hari Sabtu ni, kan dia pusing. Kalau YouTube, sebab ada beberapa tu disekat. Mama Z tak boleh nak access. YouTube boleh hari ni. Tapi kalau WhatsApp group tak boleh. Jadi Mama Z tak boleh nak hantar kat awak sekarang ni. Apa-apa link pun Mama Z tak hantar link pun hari ni. Ni. YouTube Mama Z berjaya dah masukkan ni. Ni. Okay. Koleksi soalannya ada dalam ni kalau nak buat ulang kaji. Okay. Bukan Mama Z tak nak hantar mesej. Telefon Mama Z pula kena terendam air. Masuk dalam air panas malam. So, sementara Mama Z beli yang baru, Mama Z guna yang lama dulu. Okay. So, daripada nombor 1 hingga 6 tadi adalah soalan daripada tajuk 1. 6 soalan. Okay. So, sekarang ni Mama Z buat border di sini. Kita nak masuk dah tajuk 2. Tajuk 2 pun kita ada 6 soalan. Cuma cara kita nak tanya soalan integration. Nama lain kepada integration ialah antiderivative. Okay, kalau kita nak dapatkan F besar ni, caranya ialah kita kena integrate negatif 2 punca kuasa 3 X kuasa 2 tambah 3 X punca X dx. Mama Z kena buat ni. Inilah dia namanya proses antiderivative. Atau nama manjanya ialah integration. Okey, katakan bila pelajar nak buat integration, pelajar kena mulakan dengan yang basic. Okey, mulakan dengan yang basic. So Mama Z buat yang ini dapat negatif 2 x kuasa 2 per 3. Punca kuasa 3 X kuasa 2 ialah X kuasa 2 per 3. Tambah dengan Mama Z ada 3 X dan Mama Z ada X kuasa 1 per 2. Mama Z pecah ni 3 X dulu. Lepas tu Mama tukar yang set tu menjadi X kuasa 1 per 2. Mama Z belum lagi mula integration. Baru susun supaya dia jadi bentuk yang basic sahaja. Okey, Mama Z ringkaskan lagi. Negatif 2X kuasa 2 per 3 tambah. Ini sebenarnya kuasa 1. 1, okay, 1 tambah dengan 1 per 2. Kuasanya jadi 3 per 2. Jadi sini jadi 3. X kuasa 3 per 2 dx. Bermula dari situ, barulah Mama Z nak buat proses integration. Okay.
Tengok jawapannya macam mana. Negatif 2x. 2 per 3 tambah 1. Okey. 2 per 3 tambah 1. Mama Z dapat 5 per 3. 5 per 3 per 5 dan depan ni nanti ada 3. Macam tu. Kemudian tambah dengan, okey, tambah dengan 3x. Kita ada 3 per 2. Kita suruh tambah dengan 1. So Mama Z dapat 5 per 2. 5 per 2 per 5 dan akan ada nilai 2 tambah dengan C. Okey, tambah dengan 2. Macam tu. So kita ringkaskan, kita akan dapat sama dengan negatif 6 per 5 X kuasa 5 per 3 tambah dengan 6 per 5 X kuasa 5 per 2 tambah dengan C. Okey, so kita tengok jawapan kita nombor 7. Kita nak cari negatif 6 per 5. Ada seketul jawapan dia. Seketul ni sahaja. Yang lain tu kita semak sajalah. Ui, sama saja. Jadi nombor 7 jawapan kita adalah B. Okey, Mama Z buka kepada soalan nombor 7 sebab nombor 7 adalah trigger daripada soalan sebelum ni, soalan differentiation. Dia dah mula jadi integration. Mama Z buka kepada soalan kalau ada. Ada tak ada? Adakah? Tak ada eh? Tak ada. Tak ada. Takut putus. Mama Zek buku. Okey, tak ada. Okey. Soalan nombor 8. Okey, soalan nombor 8. Mula-mula pelajar tengok soalan nombor 8, pelajar teringatkan rumus. Okey, pelajar teringatkan rumus tetapi pelajar cuba tengok nilai dalam ni. Kalau pelajar cuba differentiate, pelajar akan dapat 2x tolak 4. 2x tolak 4 tidak ada kena-mengena dengan nombor depan ni. Tak ada kena-mengena pun. Jadi kita tak boleh guna rumus. Sebab kalau nak guna rumus, yang biru bila kita differentiate dia, kita mesti dapat iras-iras warna kuning. Tapi yang ini jauh panggang dari api. Yang penting rumah kita sudah di hati. Pelajar rumah sudah di hati Mama Z. Mama Z faham. Mama Z pun macam tu juga. Cuma Mama Z dah jumpa mak Mama Z semalam. Hari ni Mama Z masuk kerja balik. Lepas ni Mama Z pergi sambut anniversary. Okay, kita potong ni, potong. Kita buat semula dah. Jadi kalau pelajar kata, dia kata nak buat rumus tak dapat. Jadi dia nak buat macam mana, dia kata. Okey, jangan risau sebab kita kena mula dengan basic. Oleh kerana soalan ni, kita pernah belajar polinomial. Kita sebenarnya boleh kembang je soalan ni. Bila kembang ni, dia akan jadi X kuasa 3. Kembang yang belakang ni tolak 4X kuasa 2. Kembang lagi dengan hok belakang ni jadi tambah 16X. Apabila Mama kembang yang depan ni pula, dia akan dapat tambah 4X kuasa 2. Kembang lagi hot ni, Mama dapat berapa tu? Negatif 16X. Kembang last ni dapat positif berapa? 16 darab 4, tak ingat dah. 16 darab 4. 64. DX. Jadi yang warna kuning dengan warna biru tadi sebenarnya boleh dikembangkan sebab kuasanya kecil. Okey, sebelum Mama Z integrate, Mama Z ringkaskan dahulu. Okey, X kuasa 3 seorang-seorang. Kemudian Mama Z ada sekarang
negatif 4x kuasa 2, positif 4x kuasa 2, dia mati. Okey, dia mati dah. Kemudian Mama Z ada positif 16x, negatif 16x, dia mati juga. So, yang tinggal cuma x kuasa 3 tambah 64 sahaja. Ha, mudah je soalan ni. Jadi, bila Mama Z integrate, kita akan dapat x kuasa 4 per 4. Mama Z tak ada buat orang lain. Tak ada buat orang lain kerana jawapannya hanya ditunjukkan oleh yang A sahaja. Kalau pelajar kata, Mama, tunjuk sampai puas habis? Okey, boleh. Tambah dengan 64x tambah dengan C. Maka terang lagi bersuluh. Nombor 8 jawapannya ialah A. Okey, ada soalan nombor 8. Kita belajar santai-santai saja. Ulang kaji dah. Tak ada eh. Okey, Mama Z teruskan nombor 9. Okey, nombor 9. Mula-mula kita tengok, kita stres tengok soalan. Stresnya. Okey, relax. Kita tukar dia. Kita ada nombor net tak luar. Ha. Kita ada X kuasa 1 per 8. Tu je soalan dia. Tapi kalau kita tengok, kita stres tengok punca kuasa 8. Tukar jadi 1 per 8. Barulah senang kita nak integrate. Sama dengan 6. Okey, kuasa bertambah 1. Jadi kita ada tadi, kita gunakan kalkulator. 1 per 8. Kita nak tambah dengan 1. So kita dapat 9 per 8. Okey. 9 per 8. Per dengan 9. Per dengan 8. Kena gitu. 9 yang mula-mula tu letak bawah, 8 yang atas balik. Tambah dengan C. 6 darab 8. Okey, 6 darab 8, 48. So Mama Zek dapat sini 48 per 9 x kuasa 9 per 8 tambah dengan C. Okey, Mama Zek buka kepada soalan, jawapannya ada ke tak ada ni? Ada. Oh, Mama Zek salah. Perasan tak? Ada tak perasan Mama Zek salah mana? Okey. Pelajar perasan tak Mama Zek salah? Perasan tak? Power. Power ni negatif 1. Mama Zek salah. Maafkan Mama Zek. Salah tu dah. Sebab you duduk bawah ni adik-adik kakak. You duduk bawah. Mama Zek buat keluar ni tak khabar. Dia duduk bawah juga. Jadi kuasa dia negatif 1 per 8. Jadi salah sini ya. Mula ya. Okey. Ia akan jadi negatif 1 per 8 tambah dengan 1. 7 per 8. Jadi kat sini Mama Z betulkan. Kuasanya jadi kuasa 7 per 8. Kuat 9 ni sebenarnya 7 per 8. So kat bawah ni sebenarnya bukan nombor 9 tapi nombor 7. Ya, ini kuasa 7 per 8. Okey, kita dapat check jawapannya. 48 per 7 x kuasa 7 per 8 tambah C. Jadi nombor 9 jawapannya D. Mama Z minta maaf, tersalah di awal tu eh. Maafkan. Okey, ada soalan tak? Kita sedang bincang nombor 9 sekarang ni. Dengan sedikit pembetulan Mama Z buat tadi. Kerana mula-mula yang Mama Z careless tadi tak ada jawapan akhir. Nasib baik tak ada jawapan akhir. Kalau ada tadi Mama Z salah dah soalan. Boleh nombor 9? Kalau boleh Mama Z nak pergi nombor 10 dah. Okey, nombor 10. Nombor 10. Okey, nombor 10. Kita tengok soalan dia.
kita tengok, kita boleh permudahkan. Okay, kita boleh permudahkan dahulu. Sebab kalau nak guna rumus tak boleh tu. Okay. Dia ada kat sini, dia ada 8X. Kemudian Mama Z ada. Kalau Mama Z kembang, 8 8 64. 64. X kuasa 2. Tambah. Besar nombor tu ya. Okay, sekejap. Mama kena tekan kalkulator sebab nombor tu besar. Tak berjaya nak congak dengan minda. Tak kesal lah. 2 darab 9 darab 8. 144X tambah dengan 81 dx. Okey. Boleh ni? Kemudian Mama Z kembangkan situ. Sekejap eh. Mama Z tengok ada tak yang boleh dikecikkan. Mama Z nampak macam tak boleh dah. Ataupun pelajar ada nampak boleh guna kaedah lain ke? Pelajar nampak boleh guna kaedah lain tak nombor 10? Okey, pelajar tengok dulu nombor 10 sekejap. Nombor 10. Okey, sekejap Mama Z check. Nombor 10 eh. Takut Mama Z salah. Sorry, line slow. Tadi eh, tengok eh. Yang ni B, yang ni A, yang ni okey. Okey. Nombor 8 betul, nombor 9 betul. Kita sedang buat nombor 10 sekarang ni. Okay, nombor 10. Okay, so jawapannya D. Okay, kita tengok balik. Kalau Mama Z buat kaedah ni sekarang ni, dalam jawapan kita ni tak ada ni Mama Z tengok. Okay, kita try, kita try. Okay, kalau Mama Z masukkan ni ke dalam ni, sebab Mama Z tengok ni ada kuasa 4, ada kuasa ni ni. Mana yang kita tak buat ni sebenarnya eh? Tapi Mama Z buat yang ni dulu ya. Okey, 64 kalau kita dah 8. Dia memang jauh dah tapi Mama Z try. 64 darab 8. 512. 512 x kuasa berapa? 3 tambah 144 darab dengan 8. 1152. 1152 x kuasa 2 tambah okey 81 darab 8. 648. 648 x. Ni jalan kerja alternatif lah kalau pelajar tak boleh sangat-sangat eh. Okey, so pelajar dapat gini. Okey, pelajar dapat gini. Kemudian kalau pelajar integrate, okay, kalau pelajar mula integrate, pelajar akan dapat 512 x kuasa 4 per dengan 4 tambah 1152 x kuasa 3 per dengan 3 tambah 648 x kuasa 2 per 2 tambah C. Okay, ni boleh juga dikira eh. 514 bahagi dengan 4. So Mama Z dapat 257. 257 per 2 x kuasa 4. Tambah, kita try. 1152 per dengan 3. Boleh kecil tak? 384. X kuasa 3. Last kali 648 bahagi dengan 2. 324. Okey, kalau pelajar nak buat secara soalan subjektif, boleh juga guna kaedah ni. Okey, kaedah yang Mama Z guna sekarang ni. So, awak dapat jawapan 257/2 ni lah. Cuma kalau kita tengok soalan nombor 10 kita sekarang ni,
pilihan jawapan kita tak ada. Okay, pilihan jawapan kita tak ada seperti yang kita dapat soalan subjektif tu. Okay, kalau kita tengok jawapan kita tadi ialah D. Ha, jadi sebab itu Mama Z tertanya-tanya. Apa benda yang Mama Z tak nampak pada soalan ni sebenarnya sehingga kita tak berjaya buat. Okay, so pelajar ada idea tak untuk soalan nombor 10? Boleh ke nombor 10? Okay, saya terputus ke? Pehe ke tak masuk Mama? Gini, dalam pilihan jawapan Mama sekarang ni, yang Mama nampak, soalan ni boleh dikembangkan. Yang warna purple ni boleh kembang. Bila kembang dapat yang warna ni sekarang. Kemudian Mama darab dengan yang warna biru. Yang itu yang mata Mama nampak sekarang. Ha, darab yang ini. So daripada sini, Mama Z boleh guna kaedah basic untuk integrate. Bila Mama kira, jalan kerja yang Mama kira sekarang ni betul untuk soalan subjektif. Sebab dia tak ada guideline jawapan akhir. Jadi jawapan Mama diterima kalau soalan ni subjektif. Tetapi dalam pilihan jawapan kita, kalau kita cari jawapan 2, 5, 7, 2 ni tak ada. Tak ada. Jadi maksudnya orang yang membuat soalan ni, dia fikirkan ada kaedah lain. Adakah dia menggunakan kaedah substitution? Adakah dia menggunakan kaedah rumus? Jadi sekarang ni awak nampak nombor 10 ni nak kena guna kaedah apa? Yang awak nampak. Ke tak nampak? Basic. Kalau Mama tadi, Mama guna yang basic. Mama guna yang basic ni, jalan kerja panjang ni basic. Tapi didapati jawapan Mama yang warna kuning ni, dalam yang warna kuning ni, tak ada dalam pilihan jawapan. Tak ada. Ha. Jadi sekarang ni Mama Z bagi kat awak seminit. Awak try kira nombor 10. Okay, nombor 10, seminit Mama Z bagi. Sementara Mama Z pergi batuk mata. Petua hasil darab boleh ke Mama? Untuk integration dia tak ada petua hasil darab. Sebab kita buat tajuk integration, dia tak boleh ada petua hasil darab tu. Cuba fikir sekejap, nak guna substitution ke ataupun nak guna rumus? Tu je, dua cara tu. Boleh ke? Sebab kalau Mama tengok jawapan sini ni D ke? Jawapan sini D ni. Maksudnya Mama ada something lah tu yang Mama tak nampak. Dia biasa macam tu lah. Bila buat-buat soalan ada benda awak tak nampak tu. Ada gangguan syaitan di situ. Okay. So tak apa. Kita ke IV dulu. Ataupun pelajar dapat? Pelajar dapat tak nombor 10? Guna rumus ke Mama? Okay. Kalau guna rumus dapat tak? Sebab Mama nampak kat sini, kalau kita guna rumus, kita differentiate dapat 8. Kita differentiate tu dapat 8, tak dapat yang depan. Masa Mama buat, Mama yang buat soalan ni sebenarnya, sebenarnya ada something yang ada something ni Mama cuma nak apa panggil apa? Nak trick pelajar kat situ. Sekarang ni Mama lupa apa benda yang Mama nak trick tu. Ada ni. Sebab Mama yang buat soalan. Mama rasa Mama guna substitution. Kita try guna substitution boleh? Kita try. Okay, kita try dengan Mama ni. Substitution.
Tapi yang mama, yang mama buat ni, yang purple, biru, kuning ni betul kalau soalan tu subjektif. Sebab subjektif dia tak ada jawapan akhir dia tentukan. Okay, kita try. Boleh. Cuma mama lupa dah. Cantik soalan ni mama ambil ni sebab dia cantik sangat-sangat. Mama guna Nagua. Okay, cuma mama lupa. Sorry. Okay, so kalau mama katakan mama nak guna substitution. U sama dengan 8X tambah 9. Bila substitution ada macam tu. Lepas tu mama buat du dx sama dengan 8. Jadi du per 8 sama dengan dx. Kemudian mama buat label ni nombor 1, ni nombor 2. Apabila mama masukkan semula dalam kertas kotor, kat sini kertas kotor. Okey, dia akan jadi integrate 8x, kat situ dah jadi huruf u kuasa 2, kemudian di sini dah jadi dx per 8. Sampai situ boleh lagi kan? Mama matikan x ni, mama matikan 8 ni, masih tinggal x. Jadi mama pun terpaksalah alter yang ini. Alter yang itu, u tolak 9 sama dengan 8x. Comel lah pula kan, u tolak 9, 8x. Okay. Okay, so mama Z nak minta izin, mama Z tak jadi nak padang wad ni. Mama Z tak jadi eh. Ya Allah. Sekejap, mama tulis balik. 8X ni mama tak potong dulu. Mama nak berhenti sini je. Mama nak berhenti situ. Supaya mudah mama nak ganti nilai. Sekarang ni, tempat 8X ni, mama Z nak ganti dengan 8X ni. So, kat situ bermaksud mama boleh keluarkan nombor 1 per 8. Kat situ ada lagi U tolak 9. Dan dekat belakangnya ada U kuasa 2. Baru mari. Jok apa dia? Baru terletak. Okay. So dapat idea dah. Next time kalau kita buat soalan macam ni, kalau kita tak nak kembang pun tak apa. Ni bagus ni. Dapat idea semasa kelas A2T10 ni bagus. Idea ni sangat mahal. Seorang ingat idea Mama Zek ni? Mama Zek nak buat inovasi dah. Ingat dah? Ni. Ni inovasi ni. Sebab tak pernah. Tak pernah kita jumpa kes macam ni. Inilah jumpa sekarang. Jadi dekat sini, awak tengok Mama Z sekarang dah tukar yang ini jadi DU Yang ini dah jadi DU dah. Yang ini dah jadi DU. Okey, lupa tadi. Kita tukar DX tu menjadi DU per 8. Okey, cuma 8 tu Mama Z tak luar. Okey, sekarang ni kat sini masih lagi berada dalam kertas kotor. So yang ini Mama Z nak teruskan. Yang ini alat bantuan Mama Z tadi sebab kita masih ada huruf X. So Mama Z ada 1 per 8. U dengan ini Mama Z kembang. Dia jadi belum integrate. Okay, belum integrate. Mama Z baru nak ringkaskan. Dia jadi U kuasa 3 tolak 9 U kuasa 2 DU. Sebab tu jawapan kita ada tambah tu. Okay, Mama Z nak integrate. Now why to integrate lillahi ta'ala 1 per 8. Bila Mama Z integrate, itu yang menjadikan U kuasa 4 per 4. Tolak 9 U kuasa 3 per 3 tambah dengan C. Okay, apabila Mama Z kecikkan yang ini, 3.1, 3.3. Okay, sekarang Mama Z masukkan nombor ni ke dalam. Kita akan dapat U kuasa 4 per 32 tolak 3 per 8 U kuasa 3 tambah dengan C. Dan kita kena ganti apakah nilai U kita. U kita ialah 8X tambah 9. Jadi jawapan kita ialah
8X tambah 9 kuasa 4 per 32 tolak 3 8X tambah 9 kuasa 3 per dengan 8 tambah dengan C. Alhamdulillah, dapat penumbuh 10. Nasib baik sempat kita dapat idea inovasi. Kita nampak yang kita nak buat yang basic, rupanya tak boleh selesai basic sebab soalan objektif. Kalau soalan subjektif, no hal, tak ada masalah. Ini sebab soalan objektif. Okey, so Mama Z buka kepada soalan nombor 10. Okey ke tak? Boleh ke? Okey, kalau tak ada ni, Mama Z teruskan nombor 11 ni. Okey, kita teruskan nombor 11. Nombor 11 pun sama. Mama Z nak jadikan dia tinggi sikit tapi dia comel. Mama Z sayang nak tinggal soalan ni. Dia comel sangat. Mama Z nak anggap U sebagai ln X. Apabila Mama Z buat du dx, Mama Z dapat 1 per x. Okay, 1 per x. Jadi Mama Z ada sekarang, kalau Mama Z pindah, dia akan jadi dx berada di sini. Okay, dx berada di sini dan dia akan jadi x du. Jadi yang ini nombor 1. Boleh ke tak ni? Ke Mama Z putu dah? Ini nombor 2. Ada Mama Z ada ni awak ni. Tak boleh ha. Kita takut kita kecek sorang. Eh? Okey, ia jadi gini. Jadi bila pelajar susun soalan asal dalam kertas kotor ni, okey, tajuk ni memanglah macam ni wak. Kita kadang-kadang kita tak tahu nak buat apa. Internet problem sikit ni. Dia bunyi-bunyi dia. Okey, tak apalah saya bergantung kepada wifi. Okey, dah ada. Okey, bila saya guna dalam kertas kotor. Okey, awak tengok soalan dia ni. Mana kuning ni. Okey, saya nak pindahkan ni. Dia jadi integrate. Dia jadi 3. Kemudian dia ada kat bawah tu 7x. Kemudian yang itu dah jadi u. Ln x tu dah jadi u. Mama Z nak ubah dx ni sekarang. Dx kita buat dapat x du. Ni mama ikut yang ni. Warna biru ni. Ni. Mama ganti sini x du sini untuk gantikan tempat dx. Jadi cuba guna yang kelebihan yang Mama Z ajar ni. Kan? Idea ni tak boleh kita bila Mama Z terang kita tak dapat kita buat tak tahu je sebab tajuk ni memang kita kena berdiskus. Okey, Mama Z potong add dengan add ni dah. Add ni mati dengan add ni. Mati. So Mama Z letak 3/7 ni luar integration tu. Letak luar. Hak dalam ni tinggal 1/u je lagi. Dan kita tahu dah kalau 1/u tu mestilah ln u. So bila kita gantikan u kita, kita akan dapat ln u kita tu pula ialah ln juga. Jadi ln ada bracket dan dia pula memang ln u juga. Ada bracket pula. Dah asyik salah awak. Ln dalam ln. Tambah dengan C. So jadi jawapan kita 3 per X. 3 per 7. 3 per, di mana X dia pergi? 3 per 7. Jawapan kita C kan? 3 per 7 ln X tambah C. So jawapan kita yang ini adalah C. Mama Z tengok
Okey, soalan nombor ni, okey, ha ni jawapannya C. Ha ni jawapan dia. Okey. Boleh tak nombor 11? Boleh? Boleh, Mama. Okey. Nombor 12. Nombor 12, Mama tak nak peningkan pelajar lah. Mama letak kalkulator siap-siap. Okey, soalannya. Integrate X kuasa 2. Kemudian kita buat kurungan X kuasa 3. Tolak 3, tutup kurungan kuasa 3. Okey, ke atas tu 2. Terus guna kalkulator. Bawah tu 1. Sama dengan. So, jawapan kita 50.75. Ah, sudah. 50.75. Jadi, kita test satu-satu lah. Yang pertama, 203 bahagi 4. Eh, ya Allah. Ya Allah. Bahagi 4. Ah, 50.75. Selalu dapat jawapannya A. Ah, gitu. Okey, ah, nombor 12 ni terus guna kalkulator. Jangan pening-pening. Okey, boleh nombor 12? Okey ke? Okey, Mama. Okey, so Mama akan sambung dengan A2, T2, T10. Sebab nombor 13 ni dah masuk kepada chapter 3. So Mama Z tak masuk lagi lah untuk awak. Okay. Kita buat sampai nombor 12 dulu. Sebab tengok masa pun dah mencemburui kita. Okay. So Mama Z ucapkan selamat bercuti. Jangan lupa bawa sekali semua nota-nota wak klik. Okay, wak klik.